Berapa? 10? Ni ramai orang. Huh? I want the window seat. Oh, auto dong. لا يمكن هو ما يعرف بعدين فين هو غزة على طول هذا بقى استنى Ini perjalanan ke Kakiyah. Allahu Akbar. أنت فوق Kakiyah. Kakiyah. No, I don't have small change. No, just us only. It's the nice ride. 1 2 3 4 5 6 7 7 7 Sagai Boleh satu 3 orang. so kita bayar dekat okey bayar dekat lagi 70 kan Apa tu? kita bayar RM10 sama ya apalah kita bayar tak apa simpan balik simpan balik nanti semua Halo Terima kasih. Murah rezeki Kak Teh. Quite nice dia bus. Dah cancel Uber. Dia cancel. Oh, dia cancel kan? عرفت أمور Harap palsu. Oh, you go. 7 people so you go. He's got cling wrap on his steering wheel. He hasn't unboxed his car yet. Udah mau pulang ke mana, Bu? Kemana pulang? Mau pergi ke Kakiyah. Oh, Kakiyah. Iya. Ke pasar ya? Best tak? Ibu sudah pergi ke? Sudah sampai Kakiyah? Saya udah. Best ke? Apa maksudnya tuh? Udah. Bagus ke? Bagus. Biasa aja. Kalau yang itu, yang grosiran, yang banyak murah. Kalau satu-satu sama mah. Oh, beli-beli banyak-banyak. Macam bawasir. Oh, bawasir mah murah. Ada 10 real. Bawasir ke mana? كم Pasti bawasir pula. صرف حسن Is that someone cycling? Ada pulus Jokowi. ها Jokowi. Iya kan? Dia pun nak
Muat berapa orang? Mana? Just count and see. 2, 4, 5, 7, 21. 3 bilik boleh pergi lah. Ambil nombor dia, then if all three rooms nak pergi, then boleh book sekali lah. Bos, boleh pergi Taif lah bos. Ada hujah. Ya, tak pernah cakap tak boleh, kita orang tanya juga. Mungkin di mana ibu itu? Bos, Berapa ini? Berapa orang? kalau penuh 21. 21. Satu bas berapa? Tadi itu 10 orang, 10 rial satu orang. Bukan, kalau nak pergi Taif. Oh, Taif. Dia mau Udah pergi. Nggak bisa. Mobilnya nggak ada kasarnya. Makkah ziarah, Tan'im, Hudaybiyah. kalau penuh satu hari berapa dia? والله عندي شغل انا عندي عمال. لا هنا انزل تعال. لا عنده كده. يبغى كذي. لان هذا يبغى كاكية. ايوه طيب طريق واحد. فين يعني بعدين انا فين انزل؟ عند الكوبري؟ انا يبغى انزلك هنا كوبري. طيب بعيد هذا عليك؟ طيب لا مشكلة. Kalau satu hari berapa dia charge? ايش رايك انا انزلك كاكية بعدين لا لا فين pergi انا. تعبان انت روح على البيت. Ibu, kalau nak sewa van ni, kalau satu hari berapa dia charge? Oh, kemana? Mau kemana Bapak? Dekat sini lah ziarah kalau. Oh, ziarah Mekah. So, يوم واحد يعني كده ziarah Mekah bas. Arafah كده. Arafah, Jabal Nur, Oh iya, Jabal Nur. Aisyah. Yani Nak pergi Mikat 500 dibayar. satu hari. Iya. واقول له Mau nomornya? فندق حقه هنا تحت. Satu hari berapa jam Mau 24 hari. kat sini kah? متى يبغى هو؟ Ma adri. Oh, kapan mau? Ha? Kapan mau? Kapan bila mak bila Oh. nak? Bilang kapan dia itu. Belum tentu letak tanya dulu. Nombor telefon. ايش كلام؟ خلي بعدين مو دحين. انا انزل هنا. Al-an Kakiyah. Mau itunya nomor teleponnya. Boleh. Ana dikira agam hadat, baik? Ibu turun sini kah? Iya. Mau pulang saya. Oh. Ibu sudah lama tinggal sini ya? Ini. Sudah Ini lama tinggal namanya. sini ya? Sudah Iya. lama tinggal sini. Iya, tadi jamaah saya itu habis dari Tanaim. Suruh top sa'i, sayanya pulang. Okey. Terima Terima kasih Bu. Itu Murah rezeki Bu. itu Zakaria. Terima kasih Bu. Iya, dia Zakaria. Where did she stay? Middle of nowhere. Ingatkan dia nak bincang pasal besok. Indonesia ni letak mana-mana. Itu kalau ada Allah panas pun nak kan? Bagi orang cakap Arab, jual air. Jangan hafalkan jual air menggulingkan cermin mata. Jangan nanti kena suhab apa? Kena tangkap Sultan Kelantan dah. Kena buang negeri nanti. I got football.
football field in the middle of nowhere. 2 football fields with rocks. So cute. But the father is here also. Yeah. So cute. Must be the foreigners. Like how they play cricket. Yeah, one day kalau nak buat umrah, then we ziarah at the same time, then pergi mikat, then berbaloi lah. Dua satu kan? 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14 16 1, 2, 3, 4 5, 16 plus 5 21 I don't know how many hours lah. Berapa jam dia satu one day. Tapi tak tahu berapa jam. Nanti dia pergi sana, dia tinggal juga kat sana. Tapi memang betul lah, I tanya GMC satu hari pergi tayar is 1,000 termasuk minyak dengan driver. So all day lah. So this one 500 betul lah. Kira betul lah. Ya, GMC kena duduk, boleh duduk 7 orang. Why visa to Taif? He doesn't know what. His license don't go there, I think. So barren though. We'll try. Dia kata 6 km kan? 6 km. Taufik kata 6 km je. XL was 18 to 23. But XL normally can fit 6 only. 7-seater, correct. Correct. Almara. Almara is Nestle, is it? No. Kakiyah Pharmacy. So much rock and sand. You want the spray? No. You want the air flame? Oh, so big lorry. Need to speak Arabic lah, then you can find all the local spots. Jam. Dah ambil gambar satu. Tidur dah. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okey. Masuk macam ketera lagi. Video. Dia video screen capture. Capture mana-mana elok. Ni apa ni? Panda Office. Markas. Oh, McDonald's. Rashi Bank. Dia kata Syam ambil duit daripada Bank Islam 1.2. Tak charge. Memang tak charge pun. Yeah, I know, but I thought the forex will be bad. But the forex 1.2. Money changer berapa? 0.75. 2.5 lah. 1.5 lah.
tukar. Lepas tu tiga-tiga. Yeah. So Bank Islam still good deal lah. I thought they were slaughter. Tapi dia kata service charge tak ada. So ingat free. Yeah. 1816 yeah. Sup? Saya balik habis tengok. Duit pun jadi ni. Dah seronok Slow je. Dia Is lebih it- kurang macam tu juga 1.2. Oh, you go. Lebih kurang macam tu je. Dia Macam akak tukar harga kelas macam tu 1.3. Lagi tinggi. Kakiyah. Kakiyah. Not Kakiyah. Tukar 1.33 kan. Macam ni je ke? This one. So small. Tak apa. Nanti kita pergi. Kita terjah. Oh, kita kena beri. Okey, macam ni. Syukran. I thought it's very big. Maybe inside is long lah. Ramai juga orang datang. It's like a tourist attraction. Oh, the shop's closed. Oh yeah, 9 o'clock, still early. Mana bin Daud ni? Wish. Bukan batu kan? Batu sini kan banyak kayak gitu. Yang hijau-hijau itu. Yang hijau itu All the way. All sorts of tourists come to this place. Feels very touristy actually, but I guess that's the nearest, about 6 kilometers from Abraj. We paid about Saudi Riyal 10 per person to sit on a aircon bus that could seat about 21 people. So more on Kakiyah soon.